Satu. Merah. Yellow. Kuning. Biru. Blue. Hitam. Red. Abu-abu. Green. Hijau. Green. Ungu. Purple. Coklat. Brown. Putih. White. Merah jambu. Pink. Orange. Merangi. Sekarang masih bahasa Inggrisnya, Iza bahasa Indonesianya. Red. Merah. Yellow. Kuning. Blue. Black. Hitam. Gray. Abu-abu. Green. Hijau. Purple. Purple apa? Ungu. Brown. Coklat. White. Putih. Pink. Merah jambu. Orange. Orange. Gray. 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 Abu-abu. Black. Hitam. Blue. Biru. Yellow. Yellow kuning. Ada di sini dong. Merah. Merah. Red. Merah jambu. Pink. Putih. White. Coklat. Brown. Kamu sih ingat dulu. Sekarang depan depannya Alicia. Buka. Ungu. Angel. Purple. Hijau. Aceh. Green. Aceh. Orange. Banyak ya. Orang. Paham lo ya warna-warna. Iya.